memang sangat menggalakkan. Memang saya pun tak boleh nak beritahu berapa data dia sekarang yang kita terima. Tapi kita memang terima beratus lah satu hari. Lebih daripada 100 aduan. Dan inilah sebab kita buka 24 jam office hour mengikut nombor yang kita beri. Kemudian lepas pada office hour ada talian apa ni yang kita sediakan, dan pegawai kita ada monitor. Dan pegawai kita di Pejabat Menteri Besar ada monitor dan mereka ambil. Cuma ada beberapa saja yang perlu di direct kepada saya, akan direct kepada saya. Jadi maknanya semua aduan itu tidak semua akan mari kat saya. Yang aduan dia diselesaikan di peringkat pejabat, dia akan selesaikan. Contohnya macam longkan, macam apa-apa isu, yang ini dia tindakan daripada Pejabat Menteri Besar akan salurkan terus kepada pihak-pihak yang sepatutnya. Tetapi di pihak saya ni adalah yang melibatkan kepada polisi. Antaranya isu yang kita kata tadi lah, isu lift hospital. Di hospital ni state tak boleh sebab hospital ni di bawah Kementerian Kesihatan Federal. Jadi state tidak ada apa nama ni authority lah untuk kita nak selesaikan isu ini. Jadi kali itu maka bila sampai pada saya, maka atas asasnya ialah ini melibatkan kepada kebajikan rakyat kita, maka saya kena bertanggungjawab. Maka kan itu saya dah tetapkan besok 2:30 petang esok saya akan buat lawatan ke lift hospital. Jadi kalau reporter boleh bersama lagi bagus, dan lepas tu saya akan buat perjumpaan dengan semua pihak yang terlibat, masuk pihak Jabatan Kesihatan, pihak hospital dan juga JKR dan juga JPP yang saya dah dipahamkan bahawa peruntukan daripada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri untuk 4 lift tu. Jadi 4 lift tu memang telah dibuat, sekarang ini dalam proses. Cuma saya nak kena pasti kenapa yang 3 lift tu kosong tu. Itu kita nak tengok. Jadi kalau perlu kerajaan negeri bantu, kita bantu. Sebab yang musuh ini nak susah masalah.